Apa khabar semua? Cikgu harap semua dalam keadaan sihat dan ceria. Hari ini kita akan masuk bab baharu iaitu bab 10, pengangkutan dalam manusia dan haiwan. Topik yang kita akan belajar pada hari ini ialah 10.1 jenis sistem peredaran. Pada akhir pembelajaran nanti, cikgu harap pelajar dapat mewajarkan keperluan sistem pengangkutan dalam organisma multi-cell kompleks. Dapat mengenal pasti bahan yang diangkut oleh sistem pengangkutan iaitu bahan keperluan sel dan bahan buangan sel. Yang ketiga, dapat mengkonsepsikan jenis sistem peredaran dalam organisma multi-cell iaitu terbuka dan tertutup. Dan yang terakhir, dapat membanding dan membezakan antara sistem peredaran dalam organisma multisel iaitu untuk serangga, ikan, amfibia dan manusia. Lihat gambar yang ditunjukkan. Yang di sebelah kiri merupakan amoeba dan di sebelah kanan merupakan gambar manusia. Perbezaan utama antara amoeba dan manusia ialah amoeba merupakan organisma unisel, manakala manusia merupakan organisma multisel. Kita dah pun belajar sebelum ini tentang amoeba. Unisel di sini bermaksud ianya hanya terdiri daripada satu sel. Manakala organisma multisel pula merujuk kepada organisma yang mempunyai lebih daripada satu sel. Jadi bagi manusia, ada berbilion sel dalam badan kita. Sama ada organisma unisel ataupun multisel, unit asasnya tetap sel. Dan setiap sel memerlukan bahan keperluan seperti nutrien dan oksigen. Dan pada masa yang sama, perlu menyingkirkan bahan buangan sel seperti karbon dioksida dan bahan kumuh bernitrogen. Jadi untuk amoeba, ianya mempunyai saiz yang kecil. Maka, amoeba mempunyai jumlah luas permukaan per isi padu yang lebih besar. Malah saiznya yang hanya terdiri daripada satu sel bermaksud keseluruhan permukaan sel terdedah secara langsung dengan persekitaran luar. Sebab itulah proses pertukaran bahan sama ada untuk menerima bahan keperluan seperti gas oksigen dan nutrien ataupun untuk menyingkirkan bahan buangan seperti gas karbon dioksida dan bahan kumuh dapat berlaku melalui proses resapan ringkas. Bagaimana pula dengan organisma multisel seperti kita? Adakah kita juga boleh melakukan proses pertukaran bahan dengan hanya bergantung kepada proses resapan ringkas? Jawapannya tidak, kerana yang pertama, jarak persekitaran luar dari sel adalah jauh. Hanya sel-sel yang terdapat pada permukaan sahaja yang terdedah dengan persekitaran luar. Manakala sel-sel di bahagian dalam, kedudukannya adalah jauh daripada persekitaran luar dan menyebabkan proses resapan ringkas sukar untuk berlaku. Yang kedua, organisma multisel seperti manusia sudah tentu mempunyai saiz badan yang lebih besar. Ini bermaksud jumlah luas permukaan per isi padu adalah lebih kecil. Jadi kadar resapan pun akan menurun. Tapi jangan bimbang, organisma multisel memerlukan dan menggunakan sistem pengangkutan untuk mengangkut bahan-bahan keperluan dan juga bahan buangan sel. Dalam organisma vertebrata, sistem pengangkutannya dikenali sebagai sistem peredaran darah. Sekarang kita akan belajar jenis-jenis sistem peredaran dalam organisma multisel. Terdapat dua jenis sistem peredaran iaitu sistem peredaran terbuka dan sistem peredaran tertutup. Di mana sistem peredaran terbuka terdapat dalam organisma seperti moluska dan serangga.
Moluska merujuk kepada organisma yang mempunyai cangkerang. Sistem peredaran tertutup pula adalah bagi organisma vertebrata seperti burung, manusia, amfibia, ikan dan reptilia. Jadi kita lihat dulu untuk sistem peredaran terbuka. Apa yang dimaksudkan dengan sistem peredaran terbuka? Ianya merujuk kepada cecair hemolimfa yang akan mengalir masuk terus ke dalam rongga badan yang kita sebut sebagai hemosilum dan membasahi sel-sel. Untuk kita faham dengan lebih mendalam, lihat gambar yang ditunjukkan di bawah. Jadi ini merupakan struktur ringkas yang menunjukkan sistem peredaran terbuka yang mana ianya terdiri daripada jantung. Jantung bertindak sebagai pam yang akan mengepam bendalir dalam sistem ini yang disebut sebagai hemolimfa. Dan cecair hemolimfa akan mengalir dalam salur hemolimfa. Tapi ingat, salur hemolimfa di hujungnya merupakan salur yang terbuka. Bermaksud, cecair hemolimfa akan terus memasuki ruang antara sel yang kita sebut sebagai hemosilum dan membasahi sel. Maka proses pertukaran bahan akan berlaku secara terus antara sel dengan cecair hemolimfa. Dan sebaik sahaja proses pertukaran bahan sudah berlaku, bahan-bahan kumuh akan diangkut semula ke jantung dan proses ini akan berterusan. Sekarang kita lihat pula untuk sistem peredaran tertutup di mana darah sentiasa terkandung dalam salur darah yang tertutup. Lihat pula struktur yang menunjukkan sistem peredaran tertutup. Sekali lagi, sistem ini mempunyai pump iaitu jantung yang akan mengepam darah dalam salur darah. Dan ianya akan diangkut ke salur-salur darah yang halus yang kita sebut sebagai kapilari darah. Dan di sini, bahan-bahan keperluan akan meresap keluar ke ruang antara sel. Dalam erti kata yang lain, darah tidak akan keluar ke ruang antara sel. Sebaliknya, hanya bahan-bahan keperluan sahaja yang akan meresap keluar. Ini adalah kerana salur darah merupakan salur yang tertutup. Jadi, berlaku proses pertukaran bahan antara bahan-bahan keperluan dalam ruang antara sel dengan sel badan. Seterusnya, bahan-bahan kumuh akan meresap masuk semula ke dalam kapilari darah untuk diangkut semula ke jantung. Ingat ya, dalam sistem peredaran terbuka, cecair yang terdapat di dalamnya dikenali sebagai hemolimfa. Manakala bagi sistem peredaran tertutup, cecairnya ialah darah. Darah berwarna merah kerana terdapat pigmen hemoglobin yang penting untuk mengangkut gas-gas respirasi. Bagi hemolimfa pula, ianya merupakan cecair kekuningan di mana tiada pigmen hemoglobin. Sebab itu, hemolimfa tidak berwarna merah. Dan satu lagi perbezaan utama ialah hemolimfa tidak mengangkut gas respirasi. Jadi, kalau anda masih ingat lagi apa yang cikgu dah ajar sebelum ini, bagi serangga contohnya, proses pertukaran gas berlaku secara terus melalui sistem trakea. Kita sudah pun belajar sebelum ini bahawa sistem peredaran terbahagi kepada dua, iaitu sistem peredaran terbuka dan sistem peredaran tertutup. Di mana bagi sistem peredaran terbuka, terdapat salur yang terbuka yang membolehkan hemolimfa terus memasuki ruang antara sel. Manakala sistem peredaran tertutup, di mana darah sentiasa mengalir dalam salur darah yang tertutup. Sistem peredaran terbuka adalah untuk haiwan seperti serangga.
manakala sistem peredaran tertutup boleh dibahagikan lagi kepada dua kategori, iaitu sistem peredaran tunggal dan sistem peredaran ganda dua. Sistem peredaran tunggal adalah untuk organisma seperti ikan. Sistem peredaran ganda dua pula boleh dibahagikan kepada dua, iaitu sistem peredaran ganda dua yang tidak lengkap dan lengkap. Iaitu tidak lengkap adalah untuk organisma seperti amfibia dan sistem peredaran ganda dua yang lengkap adalah untuk manusia. Jadi jom kita lihat dan belajar setiap satu sistem ini dengan lebih terperinci. Kita akan mulakan dengan sistem peredaran serangga, iaitu lihat gambar yang ditunjukkan. Kita sudah pun belajar bahawa serangga mempunyai jantung. Jantungnya terdapat beberapa ruang yang bersambung dengan aorta. Dan kita tahu bahawa jantung bertindak sebagai pam yang akan mengepam bendalir dalam serangga yang dikenali sebagai hemolimfa. Hemolimfa pula akan dipam masuk ke dalam ruang antara sel, iaitu hemosilem. Dan di sinilah berlaku proses pertukaran bahan antara hemolimfa dengan sel. Jadi kita lihat di sini hemolimfa membasahi sel dan bahan-bahan kumuh akan memasuki semula jantung melalui bukaan yang dikenali sebagai ostium. Dan proses ini akan berterusan. Lihat pula gambar yang ditunjukkan di sebelah kanan. Ini merupakan ringkasan sistem peredaran serangga, di mana kita ada jantung yang akan mengepam hemolimfa ke ruang antara sel yang disebut sebagai hemosilem. Dan di sinilah berlaku proses pertukaran bahan sebelum akhirnya ia memasuki semula jantung melalui bukaan ostium. Peredaran ini hanyalah sehala disebabkan oleh kehadiran injap dalam jantung. Memandangkan hemolimfa membasahi sel-sel secara terus dan mempunyai salur yang terbuka, maka sistem peredaran serangga dikenali sebagai sistem peredaran terbuka. Seterusnya, kita lihat pula sistem peredaran tertutup dalam ikan. Jadi kita mulakan dengan jantung. Lihat betul-betul ada berapa ruang bagi jantung ikan. Ya, ada dua, iaitu satu ruang ventricle dan satu ruang atrium. Memandangkan jantung bertindak sebagai pam, ianya akan mengepam darah melalui arteri ke kapilari insang. Ingat, kita sudah pun belajar sebelum ini, insang adalah tempat di mana berlakunya proses pertukaran gas. Jadi, karbon dioksida akan meresap dari darah ke dalam air, manakala oksigen yang terlarut dalam air akan meresap masuk ke dalam darah. Jadi, darah yang keluar dari kapilari insang merupakan darah beroksigen. Ianya akan diangkut pula ke kapilari sistemik, iaitu sel-sel badan. Ingat, sel-sel badan menjalani proses respirasi sel yang akan menggunakan oksigen dan membebaskan karbon dioksida. Maka di sel, karbon dioksida akan meresap dari ruang antara sel ke dalam kapilari darah, manakala oksigen akan meresap keluar. Dan darah terdioksigen akan memasuki semula jantung. Lihat pula rajah yang ditunjukkan di sebelah kanan. Ini merupakan ringkasan sistem peredaran ikan, di mana ianya bermula dengan jantung yang akan mengepam darah terdioksigen ke kapilari insang. Berlaku proses pertukaran gas. Dan darah beroksigen pula akan ke kapilari sistemik untuk pertukaran gas dengan sel-sel badan. Dan proses ini berterusan. Dan kalau anda perhatikan kedua-dua rajah, pengaliran darah dalam satu hala. Dan darah hanya mengalir melalui jantung sekali saja dalam satu peredaran yang lengkap. Sebab itulah
Sistem peredaran bagi ikan dikenali sebagai sistem peredaran tunggal. Ingat, sekali lagi, peredaran darah adalah sehala disebabkan oleh kehadiran injap dalam jantung. Seterusnya, kita akan lihat pula sistem peredaran tertutup bagi amfibia seperti katak. Lihat gambar yang ditunjukkan, kita mulakan dengan jantung. Cuba perhatikan jantung amfibia. Ada berapa ruang kesemuanya? Ya, ada 3 ruang bagi jantung amfibia, iaitu 2 ruang atrium dan 1 ruang ventricle. Memandangkan jantung bertindak sebagai pam, darah akan dipam keluar ke kapilari peparu dan kulit. Ingat, amfibia seperti katak dapat melakukan proses pertukaran gas di kulitnya. Kerana kulit amfibia seperti katak adalah nipis, lembap dan mempunyai banyak jaringan kapilari darah. Sebab itu, katak dapat menggunakan kulitnya sebagai organ pertukaran gas selain daripada peparu. Apa yang berlaku di kapilari peparu dan kulit? Karbon dioksida akan meresap keluar dari kapilari darah, manakala oksigen akan meresap masuk. Maka darah yang keluar daripada kapilari peparu dan kulit mempunyai kepekatan dan kandungan oksigen yang tinggi, iaitu darah beroksigen. Darah beroksigen akan memasuki semula jantung, iaitu ke dalam atrium kiri. Dari atrium kiri, ianya akan memasuki ventricle untuk dipam keluar. Tapi ingat, amfibia hanya mempunyai 1 ventricle. Bermaksud akan ada sedikit percampuran antara darah beroksigen dan darah terdioksigen. Darah beroksigen seterusnya dipam ke kapilari sistemik, iaitu sel-sel badan. Ingat, sel melakukan proses respirasi sel yang akan membebaskan karbon dioksida dan akan menggunakan oksigen. Maka di kapilari sistemik berlaku pertukaran gas di mana karbon dioksida akan meresap masuk ke dalam kapilari darah, manakala oksigen akan meresap keluar. Darah terdioksigen seterusnya akan memasuki semula jantung melalui atrium kanan. Peredaran darah dari jantung ke kapilari peparu dan kulit dan seterusnya kembali ke jantung dikenali sebagai peredaran palmocutaneous, di mana palmo merujuk kepada pulmonary ataupun peparu, manakala cutaneous merujuk kepada kulit. Peredaran darah dari jantung ke kapilari sistemik, iaitu sel-sel badan dan seterusnya kembali ke jantung pula merupakan peredaran sistemik. Lihat rajah di sebelah kanan, ini menunjukkan ringkasan sistem peredaran bagi amfibia, iaitu kita mulakan dengan jantung yang akan mengepam darah terdioksigen ke kapilari peparu dan kulit. Berlaku proses pertukaran gas. Darah beroksigen akan memasuki semula jantung dan jantung akan mengepam darah beroksigen ke kapilari sistemik, iaitu sel-sel badan untuk proses pertukaran gas. Dan darah terdioksigen akan kembali ke jantung. Sistem peredaran amfibia dikenali sebagai sistem peredaran ganda dua tidak lengkap. Kenapa ganda dua? Kita dah belajar bahawa sistem peredaran amfibia terdiri daripada 2 sistem peredaran, iaitu peredaran palmocutaneous dan peredaran sistemik. Dalam erti kata yang lain, darah akan mengalir melalui jantung sebanyak 2 kali dalam 1 peredaran darah yang lengkap. Maka ianya dikenali sebagai sistem peredaran ganda dua. Kenapa dikenali sebagai tidak lengkap? Ingat, kita dah belajar bahawa amfibia hanya mempunyai 1 ruang ventricle.
Ini akan menyebabkan percampuran darah beroksigen dan terdioksigen. Sebab itu, ianya merupakan sistem peredaran tidak lengkap. Akhir sekali, kita akan lihat sistem peredaran bagi manusia. Lihat gambar yang ditunjukkan, berapa ruang bagi jantung manusia? Ya, ada empat kesemuanya, iaitu dua ruang atrium dan dua ruang ventricle. Jadi bagi manusia, kita ada septum yang memisahkan bahagian kiri dan kanan jantung. Jadi kita ada ventricle kanan dan ventricle kiri. Ventricle kanan akan mengecut untuk mengepam darah terti oksigen ke kapilari peparu, di mana berlakunya proses pertukaran gas di mana karbon dioksida akan meresap keluar dan oksigen akan meresap masuk. Jadi darah yang keluar daripada kapilari peparu merupakan darah beroksigen yang akan memasuki semula jantung, iaitu ke dalam atrium kiri. Dari atrium kiri, darah akan memasuki ruang ventricle kiri. Ventricle kiri akan mengecut untuk mengepam darah keluar dari jantung dan diangkut ke kapilari sistemik, iaitu sel-sel badan. Sekali lagi, berlaku proses pertukaran gas di mana karbon dioksida akan meresap masuk ke dalam darah dan oksigen akan meresap keluar. Darah terdioksigen seterusnya akan memasuki semula jantung, iaitu ke dalam ruang atrium kanan, dan proses ini akan berterusan. Peredaran darah dari jantung ke kapilari peparu dan seterusnya kembali ke jantung merupakan peredaran pulmonari. Manakala peredaran darah dari jantung ke sel-sel badan, iaitu kapilari sistemik, dan kembali ke jantung dikenali sebagai peredaran sistemik. Lihat rajah yang ditunjukkan, ini merupakan ringkasan sistem peredaran manusia. Kita ada jantung yang akan mengepam darah terdioksigen ke peparu, berlaku proses pertukaran gas, dan darah beroksigen akan memasuki semula jantung. Jantung akan mengepam darah beroksigen ke kapilari sistemik untuk melakukan proses pertukaran gas dan akhirnya darah terdioksigen akan mengalir semula masuk ke dalam jantung. Maka sistem peredaran bagi manusia dikenali sebagai sistem peredaran ganda dua lengkap. Kenapa ganda dua? Sekali lagi, lihat. Kita mempunyai dua sistem peredaran, iaitu sistem peredaran pulmonari dan sistem peredaran sistemik. Dan berbeza dengan amfibia, manusia dan juga burung mempunyai sistem peredaran yang lengkap. Ini adalah kerana kita mempunyai septum yang memisahkan ventricle kanan dan ventricle kiri. Sebab itu, darah beroksigen dan darah terdioksigen tidak akan bercampur. Sebab itulah ianya dikenali sebagai lengkap. Kita sudah pun belajar sistem peredaran bagi beberapa jenis organisma, iaitu serangga, ikan, katak dan juga manusia. Jadi sekarang kita akan buat perbandingan sistem peredaran bagi kesemua organisma ini. Ingat perkataan perbandingan bermaksud kita mesti menyatakan persamaan dan juga perbezaan. Jadi kita mulakan dengan persamaan. Semua organisma multisel mempunyai sistem peredaran. Ya, betul. Kita sudah membelajar sebelum ini. Masalah yang dihadapi oleh organisma multisel ialah jarak antara sel dengan persekitaran yang jauh. Dan juga yang kedua, GLP per I yang kecil. Sebab itu, kita memerlukan sistem peredaran. Yang kedua, sistem peredaran mempunyai jantung untuk mengepam darah atau hemolimfa, iaitu hemolimfa untuk serangga, manakala bagi ikan, katak dan manusia, ianya adalah darah. Persamaan yang ketiga, sistem peredaran berfungsi untuk mengangkut nutrien dan bahan kumuh.
Ingat, setiap sel memerlukan bahan-bahan tertentu dan perlu menyingkirkan bahan kumuh. Dan yang keempat, jantung mempunyai injap. Dan ini penting untuk memastikan darah sentiasa mengalir sehala. Sekarang kita nak lihat pula perbezaan antara sistem peredaran bagi serangga, ikan, katak dan manusia. Iaitu kita nak tentukan jenis sistem peredaran. Kita nak tentukan bilangan peredaran, iaitu berapa kali darah akan mengalir melalui jantung dalam satu kitaran yang lengkap. Yang ketiga, kita perlu menentukan bilangan ruang jantung. Dan yang terakhir, pengasingan darah. Sama ada darah beroksigen dan terdioksigen bercampur atau tidak. Jadi, ini merupakan uji kendiri. Cikgu minta semua untuk pause video ini buat seketika. Jawab dulu dan cari jawapannya. Jawapan akan diberikan selepas ini. Selamat mencuba. Jawapan bagi uji kendiri. Jadi, sekarang kita akan lihat jawapannya. Kita mulakan dulu dengan jenis sistem peredaran. Bagi serangga, ianya merupakan sistem peredaran terbuka di mana sel-sel dibasahi dengan cecair hemolimfa. Bagi ikan, ianya merupakan sistem peredaran tertutup. Begitu juga dengan katak dan manusia. Bilangan peredaran bagi ikan adalah tunggal. Ini adalah kerana darah hanya mengalir melalui jantung sekali saja dalam peredaran yang lengkap. Katak mempunyai bilangan peredaran ganda dua tidak lengkap. Ganda dua kerana katak mempunyai peredaran palmocutaneous dan peredaran sistemik. Dan tidak lengkap adalah kerana ianya hanya mempunyai satu ruang ventrikel. Bagi manusia pula, ianya juga merupakan ganda dua tetapi lengkap. Ganda dua kerana manusia mempunyai peredaran pulmonari dan peredaran sistemik. Lengkap kerana ianya mempunyai dua ruang ventrikel. Bilangan ruang jantung bagi serangga adalah banyak. Bagi ikan, ada dua iaitu satu ruang atrium dan satu ruang ventrikel. Bagi katak pula, terdapat tiga iaitu dua atrium dan satu ventrikel. Dan bagi manusia, ada empat ruang kesemuanya iaitu dua atrium dan dua ventrikel. Bagi pengasingan darah, kita akan membuat perbandingan antara katak dan manusia. Iaitu pengasingan darah bagi katak adalah tidak lengkap. Sebab kita sudah pun belajar bahawa hanya terdapat satu ventrikel, maka terdapat percampuran darah beroksigen dan tidak beroksigen. Dan bagi manusia, ianya adalah lengkap kerana tiada percampuran darah beroksigen dan darah terdioksigen. Jadi bagi yang berjaya mendapat jawapan yang tepat, tahniah cikgu ucapkan.